politik malam ini adalah mesyuarat berjadual. Kami akan ada mengikut kekerapan seminggu sekali. Dan malam ini fokus banyak kepada perkara-perkara dalaman parti. Saya sebagai sesiapun telah membentangkan kesan daripada episod pengkhianatan dan yang membabitkan kekuatan negeri dan juga cabang-cabang seluruh negara. Antara lain daripada 222 cabang berdaftar dengan ROS oleh Parti Keadilan, hanya 9 cabang sahaja yang kita anggap sebagai perlu disusun semula. Bermaksud cabang-cabang ini kehilangan lebih daripada 2/3 jawatan kuasa. Dalam perlembagaan parti, jika satu cabang itu lebih 2/3 daripada jawatan kuasanya meninggalkan parti, sama ada dipecat ataupun digantung ataupun mereka umum keluar, maka cabang-cabang itu mestilah disusun semula, dianggap sebagai separa lumpuh. Jadi berapa? 9 daripada 222. Di negeri mana? Ini berlaku di Sarawak, ada juga di Johor satu, kemudian ada di Sabah, ya. Jadi keseluruhannya saya memberi laporan tadi setelah ibu pejabat dan pejabat susagung melakukan audit. Kita buat audit, ya. Saya meminta setiap negeri mengemukakan laporan tentang status cabang-cabang yang mungkin mereka ini sebahagiannya merupakan penyokong tegar kepada saudara Azmin, kepada Zuraida. Mereka tak puas hati dengan parti, mereka keluar, mereka tak bersedia lagi untuk mendukung perjuangan reformasi, keadilan dan sebagainya. Tidak seperti mana yang digambarkan, seolah-olah keluar beramai-ramai, kemudiannya parti menjadi lumpuh. Hakikatnya 9 sahaja yang memerlukan kami menyusun semula. Ini perlu dibuat sebab saya perlu melaporkan kepada pendaftar pertubuhan. Kerana itu menjejaskan status pendaftaran jika tidak diambil. Jadi kepimpinan parti mengambil maklum tentang perkara ini. Tidak seperti yang digambarkan oleh setengah pihak, seolah-olah keadilan telah lumpuh, selumpuh-lumpuhnya kerana beberapa pemimpin yang dikaitkan dengan perkhianatan itu mampu menarik sokongan parti keluar beramai-ramai. Okay. Atas fakta ini, dengan sendiri mengesahkan bahawa keadilan kembali berada pada kedudukan yang sangat stabil, dan tren kemasukan keanggotaan mingguan juga sangat menarik. Minggu lepas saya telah melaporkan permohonan baru dalam tempoh seminggu itu sebanyak 5,000 keanggotaan baru. Dan permohonan itu sangat baik datang daripada negeri, khususnya di Sabah dan Sarawak dan juga Selangor, terus mengekalkan momentum pendaftaran yang begitu baik. Jadi itu trend yang kita alami. Jadi saya tadi melaporkan bahawa keanggotaan keadilan sudah pun hampir-hampir menghampiri angka 1 juta. Jadi bila keanggotaan yang ke 1 juta itu kita akan maklumkan, ya. Jadi itu komponen pertama dalam pengumuman. Keadilan juga tadi membincangkan tentang persiapan parti untuk menghadapi persidangan parlimen yang dijadualkan Julai nanti. Presiden parti telah memberikan arahan supaya kesemua 38 ahli-ahli parlimen mesti menyempurnakan proses menghantar soalan dewan yang jadualnya 26 Jun ini tarikh akhir menghantar soalan. Presiden mengingatkan bahawa soalan-soalan itu harus mewakili isu-isu apa yang rakyat perkatakan. Soal hilang peluang pekerjaan, soal hilang pendapatan, ini isu-isu yang dekat dengan rakyat, ya. Soal isu-isu kos sara hidup, ya. Presiden memberi pengarahan Parti Keadilan mesti memberikan tumpuan kepada soalan-soalan itu dan tak boleh ada siapa pun yang tertinggal daripada mengemukakan soalan-soalan dewan. Jadi mesyuarat malam ini bolehlah dibuat kesimpulan bahawa fokus
fokusnya adalah menguruskan atau mengemaskinikan isu-isu dalaman parti dari segi status parti setiap negeri dan cabang, melihat secara objektif kesan daripada episod pengkhianatan terhadap parti seperti yang saya bentangkan, kemudian persiapan menghadapi penemunya parlimen. Itu mengambil masa panjang dalam perbincangan itu tadi. Kita sudah berbincang dengan tambahkan kerjasama dengan PKR yang disinggungkan itu. Tidak, kita tidak menyinggung secara masa yang panjang. Kita kembali mengambil maklum perkara yang diumumkan semalam. Bukan suatu yang memeranjatkan, ya. Kerana pendirian itu telah pun dinyatakan dalam mesyuarat Pakatan Harapan Plus pada 13 Jun yang lepas, dalam penghujahan TUN kenapa perlu beliau untuk diberi peluang sekali lagi memimpin selama 6 bulan sehingga lebih 1 tahun. Itu yang disebut dalam mesyuarat, ya. Jadi untuk keadilan, kami telah memberikan alasan-alasan kenapa kami tidak menerima. Jadi TUN sudah pun membayangkan pada 13 hari bulan untuk tidak meneruskan hubungan kerjasama dengan Parti Keadilan. Dia telah pun memberikan gambaran atau bayangan, clue ke arah pengumuman yang dia buat semalam. Jadi pada kami bukan satu yang memeranjakan. Malam ini kami cuma bukan berbincang lah, kami cuma mengambil maklum tentang pengumuman yang dibuat TUN dalam interview dengan Sinciu. Itu aja. Sedangkan you sudah ada gambaran